Yang berhormat, Tuan Julian Tan Kok Ping Stampin. Terima kasih Tan Sri Yang Dipertua. Izinkan saya mengambil kesempatan ini untuk mengucap selamat berpuasa kepada semua muslimin dan muslimat di Dewan Yang Mulia ini dan juga di seluruh Malaysia. Yang berhormat Tan Sri Yang Dipertua, soalan saya keempat. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Tan Sri Yang Dipertua dan terima kasih Yang Berhormat Stampin, rakan sesama-sama berhampiran kawasan. Untuk makluman ahli Yang Berhormat, kementerian ini melalui Jabatan Pengairan dan Saliran telah menjalankan kajian pengurusan air ribut dan Plan Induk Sistem Saliran Bandaraya Kuching dan Kota Semarahan yang telah disiapkan dalam tahun 2010. Berdasarkan plan induk tersebut, anggaran kos untuk kerja-kerja ukur, reka bentuk terperinci, pengambilan balik tanah dan pembinaan bagi fasa 2, kajian yang meliputi kawasan 6, Batu Kitang, ini di kawasan Yang Berhormat, kawasan 7, Jalan Kuching Serian, kawasan 4 Sungai Kuab juga di dalam kawasan Yang Berhormat dan kawasan 11 Kota Semarahan itu terkeluar daripada kawasan Yang Berhormat, keseluruhannya memerlukan sebanyak 584 juta ringgit. Kampung Stampin Baru dan Jalan Setakan terletak dalam lembangan Sungai Kuab yang merupakan fasa 2 kajian dalam kawasan 4 Sungai Kuab. Mengikut jadual pelaksanaan yang dicadangkan dalam plan induk tersebut, fasa 2 akan dilaksanakan dalam tahun 2016 hingga tahun 2017. Sekian, terima kasih. Stampin. Terima kasih Yang Berhormat Tuan Yang Dipertua. Soalan saya, pada tahun 2008, Perdana Menteri pernah meluluskan peruntukan khas bagi negeri Sarawak sebanyak 1 bilion di mana ianya akan digunakan bagi menyiapkan projek yang diklasifikasikan sebagai yang berimpak tinggi dan penting dalam pembangunan ekonomi Sarawak. Menurut projek ini, mesti siap dalam tempoh 2 tahun, katanya supaya dapat dinikmati oleh rakyat dengan segera. Soalan saya, memandangkan sehingga Disember 2011, banyak daripada peruntukan ini tidak digunakan kerana banyak projek dari segi peratusan peruntukan sama ada gagal ataupun tidak dapat menepati klasifikasi. Contohnya, daripada 585 million peruntukan membuat jalan, lebih kurang 66% dari segi peruntukan adalah di mana projek itu gagal ataupun tidak memenuhi klasifikasi. Jadi, memandangkan masih banyak peruntukan yang belum digunakan dalam lingkungan ratusan miliannya, boleh disalur bagi mempercepatkan kenaikan taraf sistem air ataupun drainage di kawasan bandar ini serta memperbaiki jalan raya di sekitar kawasan tersebut, iaitu kawasan yang disebut dalam soalan yang sering dibangkit oleh penduduk dan wakil rakyat tetapi diketepikan oleh majlis pembandaran dengan alasan tiada peruntukan yang mencukupi. Minta penjelasan. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Stampin kerana mengutarakan soalan itu. Begitu juga dengan kawasan saya yang memerlukan perbelanjaan yang tinggi untuk projek-projek jalan raya dan sebagainya. Tapi sekarang kita menyentuh tentang projek tempatan banjir. Jadi projek tempatan banjir yang selalunya dipohon kepada kementerian kami adalah untuk membina kolam-kolam terkakung air. Jadi di kawasan lembangan Sungai Kuab ada 12 kolam takungan air. Dan di Sungai Setakan, ianya di hulu Sungai Kuab, ada 3 takungan air yang akan dibuat pada tahun 2016. Saya memang mengharapkan agar projek-projek seperti ini akan dapat
menangani masalah banjir sekarang. Sebab kita mesti tahu di dalam dunia ini, termasuk di negara kita, disebabkan perubahan iklim. Perubahan iklim telah pun menyebabkan 30% lebih kekerapan hujan di negara kita, termasuk di Sarawak lah. Tetapi di selatan Sarawak, kekerapan hujan adalah 40% di bahagian Kuching dan Sabarahan. Semalam tak ada hujan di sini, tapi ada hujan lebat pula di Kuching. Jadi inilah yang saya sememangnya amat takut tentang banjir ini. Oleh itu, projek banjir, jika ada duit, kita akan terus melaksanakannya, projek tebatan banjir. Kerana saya sendiri yang membuat kajian dulu tahun 76, tahun 77 untuk kawasan Kuching itu. Jadi sekarang baru mula nak dibuat. Sekian, terima kasih.